Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk episod pertama ini saya akan kongsikan mengenai trend. Okey. Ada pepatah mengatakan trend is your friend. Okey. So kita boleh guna trend untuk kita punya trading strategi. So dalam market ada 3 trend. Pertama adalah uptrend. Okey, di mana market membuat higher high and higher low. Okey, ini konsep yang pertama. Yang kedua adalah sideways, mana pergerakan market adalah mendatar, tak ada higher high, tak ada higher low. Okey, selalunya bila phase berlakunya sideways akan berlakunya either phase accumulation, di mana orang akan kumpul saham tu, ataupun distribution. Distribution maksudnya dia orang start nak jual, so dia buat pergerakan yang mendatar untuk mendapatkan better price before pergerakan market yang seterusnya. Yang ketiga adalah downtrend. Okey, di mana membuat lower low and lower high. Ini adalah 3 pergerakan ataupun trend di dalam pasaran saham, komoditi maupun forex. Semua yang melibatkan chart lah secara asasnya. So, untuk hari ini saya akan kongsikan strategi yang boleh digunakan bila kita melakukan trading dalam market. Contohnya, kita ada counter Supermax. Kita tengok sebelum ni dia melakukan uptrend. So macam mana kita nak determine bila berlakunya uptrend? So kita boleh menggunakan support and resistance punya teknik, di mana ini adalah resistance dan ini adalah support. Bila market memasuki kawasan ini dan melakukan sedikit pergerakan consolidation before market bergerak, bila market membuat new high, kita boleh follow trend tu. Sekarang kita tengok higher high, higher high, low, higher high, lower low, and then another high. Kita tengok this one. This is uptrend market. Kita cuba follow. Kita boleh apply Fibonacci untuk mencari target. Kemudian di episod yang akan datang saya akan share benda ni. Tapi fahamkan basic structure ini. Simple basic structure, yang mana jika tuan-tuan dan puan-puan dapat memahami structure ini, ia memberi advantage kepada trading. Gunakan strategi ini juga ataupun konsep inilah untuk mengikut trend tu supaya kita tak terlepas trend. And then now, macam mana kita nak tahu bila market berubah arah? Kita boleh tengok higher high, high, low, higher high, higher low, high, dan market low di sini dan membuat another high. Then create another low. Cuba kita tengok balik. Kita compare dengan next. Nampak? Di mana kalau kita menggunakan support resistance, these are support, these are resistance. So market naik, turun, naik lagi sekali, turun dan naik. Bila market cycle dah habis, market ingin bertukar arah, market akan membuat new low, and then cuba buat new high, tetapi tidak berjaya break this high, dan market membuat another new low. Di situ kita tahu market akan berubah arah. Bila market datang lagi sekali, contohnya di sini, dan kita kena exit position dan ikut trend yang ada kalau kita nak short market lah. That is secara asas di mana pergerakan pasaran saham maupun forex maupun komoditi. Ingat, trend adalah kawan kita. Di sini saya ingin tunjukkan another concept di mana kita boleh tengok sideways sideways market. Contohnya di sini. Ini kita panggil sideways market.
Ni gold, komoditi. So ini adalah sideways, pergerakan yang mendatar lah. Market cuba buat pergerakan atas, kena resistance, turun di area support, naik balik test di resistance, turun balik di support, cuba test balik resistance, tak dapat break, and then break support, dan datang balik, tak dapat break lagi, dan terus break new low. So continuity of downtrend. Tapi di sini berlakunya distribution. Itu yang saya maksudkan. Maksudnya player-player di dalam market ni, ataupun investor maupun hedge fund maupun retailers, siapa yang trade komoditi, mencuba mencari harga yang terbaik untuk mereka. Either mereka ingin long ataupun short the market. Ini sideways. Saya recommend avoid sideways kalau kita boleh determine sideways lah. Tapi kalau kita faham pergerakan continuation, ini dah berlaku, senang kita nak cerita. Contohnya di sini, di area sini. Secara asasnya, kita tahu pergerakan masih lagi uptrend. Ni daripada bawah ni kita tahu pergerakan masih lagi uptrend. Belum break lagi support dekat sini. Jika naik di sini, turun di sini, kita cuba ambil short without wait for confirmation dekat sini ataupun sini. Dan tiba-tiba berlakunya uptrend lagi sekali, dan kita akan kena take out daripada market. Kalau kita short di sini, kalau kita short lah, kalau kita buy macam ni, kita cuba buy di sini di area support ni, suddenly market tak lepas dan kita kena take out from the market. Sebab itu sideways very dangerous untuk trade. You boleh letak semua position untuk gauge the market with stop loss lah, risk and reward. One market follow direction yang you nak, you cuba cari entry untuk short, then ada risk and reward. Tetapi you punya winning rate tu akan jadi tinggi. Lagi lama you dalam market, lagi high risk you are. So ini adalah contoh pergerakan di dalam market. Saya repeat, kita ada 3, which is first uptrend, downtrend, and sideways. So saya harap perkongsian saya ini memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Exercise yang pertama, saya recommend identify market, adakah market uptrend ataupun downtrend. Time frame yang saya gunakan adalah daily. Sebab time frame besar akan memberi direction yang lebih kuat. Maksud dia arah tu kita akan dapat lebih detail lah, lebih bagus daripada menggunakan time frame yang kecil. Sebab time frame yang kecil, contohnya kalau kita boleh ambil 1 hour, kita tak berapa nampak. Dia terlalu, pergerakan tu terlalu kecil. So bila kita tukar kepada time frame yang besar, kita akan nampak pergerakan sebelum ni macam mana, dan kita boleh menentukan asas pergerakan tu masih downtrend ataupun telah bertukar arah. So stay safe. Harap-harap tuan-tuan dapat mengenali ataupun identify lah pergerakan market. Dan saya harap ilmu yang saya kongsi ini memberi manfaat. Saya sudahi dengan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih.